Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Utusan Malaysia. Pintu Najib untuk bebas masih terbuka. Petaling Jaya, pintu untuk bekas Perdana Menteri Dato' Seri Najib Tun Razak bebas daripada menjalani hukuman penjara selama 12 tahun di penjara Kajang masih lagi terbuka. Biarpun rayuan itu membicarakan kesalahannya itu sudah tamat dari sudut undang-undang. Bekas ahli Parlimen Pekan itu mempunyai hak dari sudut perlembagaan untuk dibebaskan daripada hukuman sedia ada menerusi pengampunan diraja oleh Yang di-Pertuan Agong Sultan Abdullah Riyatuddin Al-Mustafa Billah Shah.